Pendekar memandang jauh ke ufuk, bukan mencari musuh, tetapi mencari jawapan di antara langit dan laut. Yang gagah bukan tubuh, tetapi jiwa yang tunduk. Kaki melangkah di atas batu yang licin, bukan untuk mencabar alam, tetapi belajar seimbang antara takut dan tawakal. Setiap ayunan tangan bukan serangan, tetapi salam kepada angin, kepada laut, kepada pencipta segala gerak. Bila tubuh berpusing, aku tidak melawan ombak. Aku menuruti iramanya, kerana silat bukan melawan, tetapi menyatu. Lutut dibengkokkan, rendah bukan hina. Rendah tanda faham diri bahawa yang tinggi itu hanya dia. Dalam satu hentakan yang diam, aku berhenti, bukan kerana lelah, tetapi kerana sedar segala gerak ini dipinjamkan.